إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. قال الإمام ابن عطاء الله السكندري في كتابه الحكم رضي الله عنه ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Hikmah yang ke-59. Qala radhiyallahu anhu ما بسقت أغصان ذل إلا على بدر طمع ما بسقت أغصان ذل إلا على بدر طمع. Tidaklah memanjang dahan pokok kehinaan melainkan kepada benih ketamakan. Tidaklah memanjang dahan pokok kehinaan, melainkan disebabkan kerana benih ketamakan. Yakni berbicara tentang sifat tamak yang membawa seseorang kepada hina diri. Yakni kehinaan diri seseorang itu puncanya adalah daripada sifat tamak, rakus. Kita di dalam bahasa Arab, bahkan di dalam Al-Quranul Karim, kerap menggunakan perumpamaan. Seperti mana kata-kata ini juga satu perumpamaan dengan menggunakan dahan, pokok, benih. Ini semua kaitannya dengan tanaman, walaupun yang dimaksudkan ini ingin merujuk kepada sifat seseorang, karakter seseorang. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah memberikan perumpamaan tentang orang-orang yang alim tapi tidak mengamalkan ilmunya. Katanya mereka ini masalul ladzina hummilu taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Perumpamaan orang-orang yang diberi kitab Taurat lalu tidak mengamalkan, maka umpama keledai yang membawa buku. Keledai bawa kitab. Walaupun kitabnya banyak ilmu, tapi keledai itu tak paham apa isi kitab. Demikianlah perumpamaan orang yang ada ilmu, kalau tidak mengamalkan ilmunya. Maka diberi perumpamaan di dalam Al-Quran tentang sifat tidak beramal dengan ilmu. Itu umpama keledai yang membawa kitab. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah juga memberikan perumpamaan sifat yang baik pada seseorang dalam bersedekah. Katanya, "Mathalu ma yunfiquna fi hadhil hayatid dunya," atau "Mathalul ladzina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Perumpamaan orang-orang yang bersedekah di jalan Allah. Perumpamaannya adalah umpama orang menanam satu benih yang menumbuhkan 7 tangkai. Dan pada setiap tangkai ada 100 biji. Perumpamaan ini adalah orang yang bersedekah dan pahalanya dilipat kali gandakan. Oleh Allah diberikan perumpamaan umpama benih ditanam, menumbuhkan sekian banyak tangkai, pada setiap tangkai ada benih-benih yang lain. Jadi perumpamaan-perumpamaan seperti ini kita melihat hakikatnya di atas muka bumi ini. Kalau diberi perumpamaan keledai membawa kitab, ya kita nampak keledainya. Dan nampak kalau diberikan perumpamaan keledai diletakkan di atasnya kitab. Ya kan? Atau benih kita tanam menumbuhkan sekian tangkai, kita nampak dengan mata. Ini adalah takrib, mendekatkan supaya kita lebih memahami maksud Allah Subhanahu wa taala dari
dengan perumpamaan nyata pada makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan dalam Al-Qur'anul Karim perumpamaan orang yang dia tidak beriman, maka dia tak akan masuk syurga sehingga hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, sehingga onta itu boleh masuk ke lubang jarum. Macam mana onta boleh masuk ke lubang jarum? Itu juga perumpamaan macam mana itu mustahil onta masuk lubang jarum. Macam tu juga mustahil orang beriman masuk, orang tidak beriman masuk ke dalam syurga. Dan kata-kata ini meniru apa yang ada di dalam Al-Quran, di dalam perumpamaan. Katanya, tidaklah dahan pokok itu memanjang atau tidaklah memanjang dahan kehinaan melainkan disebabkan ketamakan. Dahan pokok itu ada macam-macam. Ada dahan pokok yang dia memanjang seperti ini, ada dahan pokok yang memandang dan merendah ke bawah. Perumpamaan dahan pokok yang merendah ke bawah adalah perumpamaan kehinaan. Karena orang yang hina itu rendah, sementara orang yang mulia itu tinggi. Maka pada kata-kata ini, Syekh Imam Ibn Atha'illah Sakandari ingin memberitahukan bahwasanya hinanya seseorang itu adalah berpunca daripada sifat tamak. Apa sebab? Disebabkan pada sifat tamak, seseorang itu ragu-ragu daripada apa yang sudah ditentukan oleh Allah untuknya. Disebabkan oleh kerana sifat tamak, dia lebih bergantung kepada apa yang dimiliki oleh orang berbanding kepada apa yang dimiliki oleh dirinya. Disebabkan oleh kerana sifat tamak, tidak bersyukur dengan apa yang dimiliki dengan mengharapkan, menginginkan apa yang tidak dimiliki. Sehingga pada sifat tamak itu tidak bergantung pada Allah, lebih bergantung pada manusia. Ketergantungannya kepada manusia, tiada mengharapkan apa-apa. Karena ketergantungan kepada manusia menyebabkan dia itu akan terhege-hege macam dengan manusia. Puji dia, apa kata bahasanya itu? Membodek macam itu. Hanya semata-mata ingin mendapatkan apa yang dia inginkan daripada orang itu. Karena sifat tamak dan rakus ketergantungannya kepada orang itu. Sehingga puji orang itu, bergantung kepada orang itu, mengharapkan ihsan daripada orang itu, sehingga menghinakan diri di hadapan orang itu. Sementara tiadalah kehinaan bagi seseorang itu untuk dilakukan olehnya, melainkan menghinakan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena orang yang menghinakan diri di hadapan Allah, dia orang yang mulia. Sementara orang yang menghinakan diri di hadapan manusia, dia hina di mata Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Abu Bakar Al-Warraq mengatakan, kalau tamak ini, sifat rakus ini boleh menjawab soalan, maka tamak ini akan menjawab tentang asal-usul dirinya. yakni CV atau sirah dzatiyah. Apa sirah dzatiyah? Ialah CV lah. CV-nya tamak. Apa katanya? Man abuka? Hai tamak, siapa bapakmu? Tamak akan menjawab asyakku fil maqdur. Bapak saya adalah ragu kepada apa yang Allah tentukan. Karena orang tamak tak akan merasa percaya dengan apa yang ditentukan oleh Allah. Kalau dia percaya apa yang ditentukan, dia akan tamak kepada apa yang dia tidak dapat. Jadi, katanya bapak kamu siapa? Kalau bapak aku adalah orang sifat ragu terhadap apa yang ditakdirkan oleh Allah. Walau qila lahu ma hirfatuka. Kalau ditanya kepada tamak, hai tamak, apa pekerjaan kamu? Katanya iktisabudz dzul,
kerja saya mencari hina. Walau qila lahu ma ghayatuka, kalau ditanya kepada sifat tamak, apakah tujuanmu? Ia akan menjawab al-hirman, mengharamkan diri daripada mendapat kebaikan. Kalau ini asal usulnya tamak, kerjanya tamak, tujuannya tamak, tak ada kebaikan apapun pada tamak itu sendiri. So kenapa orang masih berpegang kepada tamak, rakus, kalau nasib orang yang tamak seperti ini? Faham tu melihat dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda ketika ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, apakah amalan yang membawa seorang itu selamat di dunia dan selamat di akhirat? Katanya, izhad fid dunya yuhibbukallah, wazhad fima indan nas yuhibbukan nas. Hiduplah kamu berkecukupan daripada rezeki yang Allah kasih, Allah sayang kamu. Hiduplah kamu merasa puas dengan apa yang kamu miliki berbandingkan apa yang dimiliki oleh orang lain. Orang lain pun akan sayang pada kamu. Jangan pandang harta orang dengan memperkecil harta sendiri. Jangan tengok kereta orang sehingga kita anggap kereta sendiri buruk. Jangan tengok jam tangan orang sehingga kita tengok jam tangan kita sendiri tak ada harga. Jangan tengok cincin orang. Jangan tengok apapun harta orang. Tapi lihatlah apa yang kita miliki sudah memadai untuk keperluan kita. Maka dengan demikian kita terselamat daripada sifat tamak. Hadirin yang dirahmati oleh Allah SWT. Demikian satu hikmah hari ini untuk kita dapat hayati. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala lindungi kita daripada sifat rakus dan sifat tamak dan dijadikan ketergantungan kita hanya kepada Allah, karena orang yang kaya adalah orang yang kaya dengan Allah, orang yang mulia dengan Allah, dan orang yang hina adalah orang yang menghinakan diri dengan bergantung kepada manusia. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.